Okey, kita go one by one, kita pergi satu persatu. Okey, yang pertama aku akan membuktikan kewujudan Allah. Okey. So dalam surah Al-An'am ayat 103, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Dia tidak dapat dicapai oleh penglihatan mata, sedang dia dapat melihat segala yang kelihatan. Dan dialah yang maha halus lagi maha mengetahui. Dalam ayat lain, wa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Dan dia memasakkan gunung-gunung di bumi. Bukan masak kat dapur. Masak tu pasak kan, pasak. Masakkan gunung-gunung di bumi supaya bumi itu tidak goncang bersama kamu. Dan dia menciptakan sungai-sungai dan jalan-jalan agar kamu mendapat petunjuk. Okey, ayat ni menarik juga. Bagaimana gunung-gunung itu menjadi pasak atau pancang lah kan. Itu kita ada bincangkan kan tentang bagaimana peranan manusia dalam merosakkan muka bumi ini, dan apakah ini antara punca yang menyebabkan berlakunya gempa bumi dan sebagainya kan. Okey. Selain itu kita tengok fungsi sungai-sungai yang menjadi kalau orang yang tinggal dekat sungai dia tahulah dekat hulu macam mana, dekat hilir macam mana. Tengok air mengalir tu kita tahu nak gerak ke mana kan. Maknanya itu juga merupakan satu petunjuk kan. Okay, so ini kita bicara tentang gunung ganang sebagai pasak permukaan bumi. Okay, so teori sains berkaitan perkara ini bermula pada 1898 oleh Antonio Snyder. Okay, so tengoklah daripada buku ni, General Science, Karen Shades, Robert Gardner, Simon Howitt, Allen and Bacon, include Newton, Constitution 1985. Okay, so dalam teori ini pada bahagian benua yang lebih tebal seperti pada jajaran pegunungan, kerak bumi akan terbenam lebih ke dalam lapisan magma. Maknanya dekat situ ada satu macam pasak lah, pasak kan. So kalau kita tengok balik daripada ayat Al-Quran, alam naj'alul arda mihada wal jibala autada. Okey, bukankah kami telah menjadikan bumi terbentang luas sebagai hamparan dan gunung ganang sebagai pasak kan. Okey, maknanya gunung itu ada fungsinya. Dan kalau kita tengok manusia sekarang banyak yang menarah bukit, menarah gunung atas nama pembangunan kan. Kita asyik nak ratakan gunung, nak ratakan bukit. Lepas tu tak lama lepas tu dengarlah tanah runtuh lah. Okey, dan lepas tu gempa bumi lah. Maknanya sebab kalau kita tengok daripada konsep pasak, pasak itu tujuannya memegang kan. Kalau dicabut pasak tu, kalau contohnya kemah lah kan, kemah ada segitiga tu kan, ada kayu kat tengah lah, pegang kan. So kalau kita tarik kayu tu, hilang lah, mana datang angin, collapse lah kemah tu kan, atau apa-apa lah kan. So itu konteks dia kan. Okey, Al-Quran juga menggalakkan kajian sains alam semesta dan alam tabi'i. Okey, contohnya dalam surah Al-Ankabut, awalam yarau kayfa yubdi'illahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allah yasir. Dan apakah mereka tidak memerhatikan bagaimana Allah menciptakan manusia dari permulaannya, kemudian mengulanginya kembali. Sungguhnya yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Okey. Maknanya Allah suruh kita fikir, maknanya nak menciptakan manusia itu mudah bagi Allah. Okay. Tapi cuba kita sebagai manusia, kita nak cipta manusia yang lain, kita nak buat manusia kan, dengan segala material yang sedia ada, mudah ke bagi kita kan? Susah tu kan, complicated tu kan. Dan kalau kita tengok proses pengklonan ke apa ke dan sebagainya, banyak satu proses yang sangat susah dan sangat mahal dan sangat costly, dan hasilnya pun masih lagi diragui, dipertikaikan. Maknanya bukan suatu hasil yang sebaik kejadian manusia sekarang lah. Okay. So contohnya dalam penciptaan manusia, Al-Quran menerangkan proses kejadian manusia. Surah Al-Mu'minun ayat 14. Thumma khalaqna nutfata 'alaqatan fa khalaqna 'alaqatan mudghatan fa khalaqna mudghatan 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'na khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Okey, so ini cerita 1400 tahun lepas kan. Al-Quran ni turun dengan lebih 1400 tahun lepas dan
dalam 1000 tahun dah cerita pasal benda-benda ni kan. Dan konteks ayat ini pun rasanya tak difahami pun oleh masyarakat Arab ketika itu atau siapa yang mendengar ketika itu. Kan ketika itu maknanya orang yang menerima, Muslim yang menerima ketika itu, dia sekadar beriman je lah. Dia nak memahami ayat ini, belum sampai teknologi tu untuk kajian tu kan. Okay, kalau kita tengok ayat ni apa cakap, kemudian kamu ciptakan campuran air benih itu, maknanya air mani itu menjadi sebuku darah beku kan. Dan daripada darah beku itu diciptakan menjadi seketul daging. Okey. Daripada daging tu pula ada buat daripada tulang itu dibalut pula dengan daging. Dan setelah sempurna kejadian itu, kamu bentuk dia menjadi makhluk yang lain sifat keadaannya. Okey. Maknanya telah kelebihan dan ketinggian Allah sebaik-baik pencipta. Kalau tengok ayat ini sangat saintifik. Bagaimana daripada air mani jadi darah beku, daging, lepas tu ada tulang pula dibalut dengan daging kan, lepas tu jadilah proses manusia. Okey. So proses kejadian manusia ni hanya difahami atau ditemui saintis pada awal 1920-an lah. Dan sekarang ni baru kita betul-betul faham lah proses yang sebenarnya kan. So ada peringkat awalnya fertilization. Okey. So persamaan antara air mani dengan ovum kan. Lepas tu embryogenesis. Okay. So embryogenesis, seketul darah terbentuk dekat pada dinding uterus. So ni pada hasil persiapan tadi. Lepas tu mulalah lahirnya embryo. Lepas tu embryo tu ada tulang-tulang ni pula. Lepas tu jadi fetus kan. Itu proses-prosesnya kan. Okay. Dan proses-proses ini diterangkan 1400 tahun dahulu. Okay. Itu satu yang menarik lah. Seterusnya, Al-Quran ini sebagai satu sumber ilmu sains. So, yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Okey, mereka bertanya kepadamu tentang bulan sabit. Okey, katakanlah bulan sabit itu adalah tanda-tanda waktu bagi manusia dan bagi ibadat haji. So, pada ketika dulu bulan ini, fasa peredaran bulan itu daripada anak bulan kepada seterusnya lah, kepada bulan purnama, bulan anak sabit dan seterusnya. Itu adalah satu proses, satu tanda waktu yang digunakan. Sebab tu orang gunakan istilah satu bulan, atau kalau kita dulu satu purnama kan. Maknanya satu purnama tu satu bulan lah. Maknanya orang tengok berdasarkan bulan. Kalau kita tengok matahari, kita tak nampak prosesnya. Tapi kalau kita tengok bulan, kita tahu bulan penuh. So ini antara 13 ke 15. Maknanya tengah bulan lah tu, bulan penuh. Atau anak bulan tak keluar, okey, itu fasa bulan yang barulah kan. Okey, so Al-Quran juga menggalakkan pembangunan sains dan teknologi. So afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Ya, kamu tak tengok ke bagaimana unta itu diciptakan? Okey, unta ni menarik juga bagaimana unta itu ada bonggol yang menyimpan air, dia boleh travel atau boleh kembara di padang pasir pada waktu yang lama tanpa air, sebab dia boleh, badan dia sendiri sudah menyimpan air kan. Okey, wa idas sama'i kaifa rufi'at. Okey, dan bagaimana langit itu ditinggikan. Okey, maknanya kalau kita faham ayat ni, langit itu ditinggikan, dinaikkan, maknanya tidak ada pasak atau tidak ada tiang yang memegang langit itu. Okey, wa ilal jibal kaifa nusibat. Okey, dan gunung ganang bagaimana dia ditegakkan. Okey, maknanya gunung ganang itu ditegakkan. Ayat itu ditegakkan. Wa ilal ardi kaifa sutihat. Dan bumi bagaimana ia dihampakan. Hampa macam hampa kapet kan. So dalam surah Al-Imran ayat 190, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab. Okey, sungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang yang berakal. Maknanya tadi kita dah bincangkan tentang ayat ini, bagaimana proses siang dan malam itu, dan juga proses penciptaan langit dan bumi itu adalah satu tanda-tanda bagi orang yang berakal. Okey, so Al-Quran juga menegaskan kebenaran ilmu. Okey, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Okey, dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Okey, sungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati
semuanya itu akan diminta pertanggungjawabannya. Okey. Suratul Isra ayat 36. Okey. Dan Al-Quran juga menolak khurafat dan tahyul. Okey. Wa yas'alunaka an dzil qarnain qul sa'atlu 'alaikum minhu dzikra. Okey. So, mereka akan bertanya kepada Muhammad tentang Zulkarnain. Katakanlah, aku akan bacakan kepadamu cerita tentangnya. Sebab isu tentang Zulkarnain ini banyak khurafatnya, banyak tahyulnya. Kan? Atau kalau dalam perspektif barat, Zulkarnain ini adalah Alexander the Great. Kan? Dalam konteks Melayu, kita panggilnya Iskandar Zulkarnain. Okey. So, banyak sangat mitos atau banyak sangat khurafatnya tentang kehebatan Zulkarnain dan sebagainya kan. Tapi fungsi Al-Quran di sini adalah nak menolak lah apa-apa yang khurafat dan tahyul. Maknanya Al-Quran tidak menafikan kewujudan Zulkarnain, malah Al-Quran menerangkan tentang Zulkarnain. Tapi Al-Quran fungsinya di sini menolak khurafat dan tahyul yang berkaitan dengan Zulkarnain. Okey, ini termasuklah juga perkara-perkara yang lain bukan sekadar terhenti dengan Zulkarnain.